from Rizal's house. Dah cantik kan rumah you? Ini baju yang dia nak lah, basically, right? Yeah. Ni memang tak ada yang nak bagi orang kan? Ni semua dah pilih kan? Okay, yeah, abang? Bersin ke tak baju ni? Ini sebab apa? Rizal! Ha? Mas ni? Oh, dah marah dengan mak tiri dah. Ini habit baru you, okey? Bila you pergi ikan ke pergi mana-mana, benda ni terus buka. Kalau dah lama-lama nanti susah nak buka. Kelebihan-kelebihan ni. Dia sebab dah lama-lama susah lah. Oh, dia punya Oh, this is also something that I don't like to do. Be nice? Ya, yeah, kena buat terus. Kotak lagi susah nak buka. Faham? Sebab dia macam mencacat kan? Yeah. Alright, it's from Dinas. Izzah. Izzah kena sekolah hari ni. Thank you.
ke apa perasaan? Apa perasaan? Perasaan I get alive. Finally you can see your flaw, right? Baru saya nampak betapa banyaknya space saya ada and betapa banyaknya barang saya ada. So, yeah, berapa kasut you ada? Oh my god, I rasa 100 over. Baru saya nampak sekarang ni, so macam so siapa nak beli pre-love, Rizal tolonglah ya. Silakan tengok Instagram dia. Have a look. Bye. Thank you. Dal, ni aku tak boleh pegang sebab ni sudah lama.